seluas 4,000 ekar, Taman Perindustrian Teknologi Tinggi Kulim telah berjaya menarik 29 buah syarikat tempatan dan antarabangsa untuk melabur di sini. Tahun 2011 mencatatkan pelaburan yang tertinggi di sepanjang penubuhannya, iaitu sebanyak RM29.6 bilion. Sejarah Malaysia Sdn Bhd adalah sebuah syarikat milik kerajaan Malaysia. Ianya mengendalikan wafer fabrication activities dan terletak di Kulim High Tech Park. Jika kita lihat pada permulaan penubuhan dan juga tahun ia beroperasi 2001, pada masa itu tiada kewujudan aktiviti wafer fab di Malaysia. Jadi apa yang lebih menjarlah pada ketika itu adalah aktiviti hiliran, iaitu assembly and test, back-end activities yang dikendalikan atau dimiliki oleh syarikat-syarikat asing. Jadi untuk menangani keadaan tersebut, kerajaan telah memutuskan untuk mewujudkan aktiviti wafer fabrication di Malaysia. Siltera merupakan sebuah syarikat tempatan yang terkemuka dalam pengeluaran wafer semiconductor. Syarikat durasi ini menjadi perhatian ramai kerana kepakaran mereka dalam bidang pembuatan, mencipta teknologi yang lebih berinovasi, tenaga mahir yang cekap dan hubungan baiknya dengan syarikat-syarikat antarabangsa. Oleh yang demikian, permintaan terhadap produk-produk Siltera tidak terhad di Malaysia sahaja, malah turut menjangkau ke luar negara. Kilang pengeluaran wafer milik Siltera merupakan sebuah kilang yang canggih dan menggunakan sistem berkomputer sepenuhnya untuk menggerakkan jentera dan mesin. Sebagai sebuah syarikat yang berteraskan teknologi tinggi, kami perlu menumpukan kepada beberapa perkara. Pertamanya, kita perlu peka kepada permintaan dan kehendak pasaran. Keduanya, dari segi menguruskan teknologi development atau pembangunan teknologi, kita perlu pastikan dari awal hingga ke tahap pengkomersialan segalanya dapat memenuhi keperluan pasaran tadi. Kilang pengeluaran ini yang juga dikenali sebagai clean room atau bilik bersih merupakan kemudahan yang mendapat pengiktirafan di peringkat antarabangsa kerana kecanggihan teknologi yang digunakan. Ia dilengkapi dengan sistem kawalan aliran udara yang berperanan menyukat aliran udara mengikut kuantiti yang diperlukan pada setiap bahagian kilang. Ini kerana setiap kawasan memerlukan keperluan udara yang berbeza bagi mengurangkan penyebaran habuk atau mikroorganisma lain ke sistem pemprosesan wafer. Siltera Malaysia Sdn Bhd yang telah dibuka sejak tahun 2001 mempunyai pejabat jualan di Taiwan dan ibu pejabat di San Jose, California, Amerika Syarikat. Dengan misi menjadikan Siltera sebagai pemangkin kepada industri semiconductor di Malaysia, syarikat ini juga kiat mengadakan pelbagai transformasi teknologi tempatan selaras dengan hasrat untuk melahirkan tenaga kerja mahir yang memenuhi kehendak pasaran. Budaya inovasi yang ditekankan terhadap setiap kaki tangan di syarikat ini memulihkan peningkatan taraf hidup penduduk di sekitar Bandar Kulim. Siltera merupakan anak syarikat Hazanah yang mengeluarkan wafer semiconductor untuk kegunaan pasaran global seperti syarikat telekomunikasi, untuk kegunaan telefon bimbit seperti kamera, komputer pintar dan sebagainya. Semestinya, pencapaian serta pengiktirafan yang diterima oleh Siltera mampu mengharumkan nama Malaysia di mata dunia. Selain itu, ia juga dilengkapi dengan sistem pengangkutan wafer khas yang dikenali sebagai Automated Material Handling System yang berperanan seperti sistem monorail yang akan memindahkan wafer dari satu stesen ke stesen yang lain bagi mempercepatkan proses pengeluaran di samping meminimumkan kerosakan bahan.
Selain dari kecanggihan teknologi yang dimiliki, Silterra turut menerima anugerah dari Aon Hewitt Best Employers in Malaysia 2011 sebagai antara 10 tempat kerja menarik di Malaysia. Silterra berjaya mengambil seramai 350 orang saintis dan jurutera pakar dan berpengalaman luas bagi berkhidmat dan sekaligus menggandakan pengeluaran semikonduktornya. Sinonim dengan gelaran Negeri Jelapang Padi, Taman Perindustrian Tinggi Kulim turut menggalakkan para pelabur melabur dalam bidang pertanian dan teknologi makanan atau bioteknologi.